Oh fuck là. Poi vai, L1. Come on, come on. Master lah. Had to be pain lah. Master must be pain. My HP 1 lah stupid. Ah. Hai, so angry. So angry. Fallen. Pain gak lama bawa. Eh fuck. Eh orang. Tak tahu. Tak tak. Relax ah. Main je, relax je main. Eh, tak rasa sangat. Aku pun macam orang main tahu-tahu orang mana. Nak cakap orang wala buat apa. Anggap je lah benda ni, apa tu. Sama macam aku main. Aku pun main macam orang tahu-tahu je kat ni. Fai, go B. Gobi cover, cover, cover. Eh, hey, one more. Body, body, body. I think you better go area A. Yeah? Go A. Yeah. You go A, stay car, car. Car or you want to stay soft? Wah, wow. Why they fall in? No, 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 go back, go back. Hey, follow Roda, follow tu. Follow Imo. Go,
Go, rasa wait me. Eh lah. Oh, sorry. Go, one more. You're left. Go. Just go. Same G. Spam. Oh, nice. Sharp. Go B. Faster. Bom. Boleh. Nice lah for kamera. Bodi. Kuat. Oh, you back. One. Back. Tang. Just go. Eh, you back. Ah. L2. Last one lah.